Iya, oh boleh sih. Batas kali ya.有中啊！有中，还有挖到。再丢，再丢，再丢。这个不一样的是哦。Oh, di depan buka tu zip. Ya. Bagus, bagus. Yes. 第四天早上，我们早上早早去 PD 水美，可是没有咬，然后 try 一个河叫 Kobe， 可是 Kobe 又水很浓，试了又没有，到最后又回来这个咖喱鱼档。我在说话，在这个河钓比较多了啊，哇，不错不错，这只又是用这个Evergreen Amazon 自己喷的，黑色、黄色、orange 色，呀，卢马燕吧，卢马燕。OK， yes， 呀，itu dia， 大兄弟。Dia, kerapu. Pergi makan kerapu minyak. Tidak ada makan. Tidak ada. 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 Tidak Oh, oh. Pakai ini keren. Banyak kerapu. Mantap. Makan besar. Makan besar. Ya, 第二条kerapu. 大条哦，因为可能我落大了，全部大大条不多。Hi, cheers, brother. Cheers.红衣呀、啊！哦。
Titik. Yeah. Akhirnya. Ada di pegat tiga ada. Ya. Terima kasih Bang Henry, mantap. Ini lagi rosak. Terima kasih. Yes, 今天第五天了，最后一天了，哈。 终于钓到 spot tail on top water， 这个是 Fang Stick 150。哇，来到Weda Halmahera 就是要用 top water 钓 black bass 还有 spot tail。现在最后一天，哇，真的是钓给我钓了一条 spot tail。总算这次来Weda Halmahera 有达到目标了 ，mission accomplished。terima kasih，kasih spot tail。哇，它爆水花真是太爽了，太爽了。 Yes， 嘛达。OK， 哦，这个的。呜呼 ！Yeah！ Lepas ya. Pelan di kayu. Pak, itu bot bikin belakang. Sudah. Oke. Boleh lebih besar. Besar sekali. Ya. Oh, ini bot. Oke. Mantap! Woo! 用这个，还是这个 Fang Stick， Depth Huge Custom， 还有 Shimano Scorpion MDXG， 满叉，哦，哈哈 ，OK， 喂，哦。OK， 干吧，什么什么。
OK， 现在我把它放掉。Hey, terima kasih. Ini di Weda, Almahera. Weda Sport Fishing. Mantap. Makan rame-rame. Makan nasi kuning. Iya ga? Yang kita lewat tahu di Bukung Gerai satu. Uy. Kebaikan di lah di rumah. Eh? Kebaikan di rumah lah. Iya. Ada. Besar toh. Semua si ka? Semua si hitam ka? Iya, semua si hitam. Bas dua kali itu kalau dia pukul dua kali, dia bas. Masari tu tadi. Hei, dia bagi muka ni. Aduh. Kelihatan tu. Kelihatan ekornya. Kelihatan. Kelihatan badannya hitam. Langsung dia. Iya langsung. Langsung dia kepala. Ah. Saya lihat badan. Badan dia hitam. Dekat sekali tu. Dekat sekali. Saya di muka kau. Pusing ini airnya. Ya itu foto di sini sana. Coba sini. Oh. Tapa. Oh. Wah. Oh. Ada. Ada. Ah. Last day. Mantap. Spot deal. Ah. Spot deal. Ini 10 kilo ke? Ini besar yang ini. Ini besar. Ini besar. Yang dua di laut ini lebih besar ini. Sudah ada susu mur tadi. Mantap, betul-betul mantap wadi. Betul. Steady lah ikut you. Itu, ini memang champion.
Oh, Allah. Oh, iya. Wih, besar. Oh. Di pangku. Jangan ke, Mas. Ya. Ada marunta, marunta itu jatuh itu. Di pangku. Cepat foto. Oh, berat. Oh. Udah dah lari. Oh. Kasih lepas dia. Oke. Bah, release. Release. Oh, mantap. Rofa ke bah. Ya. Tapi nanti kirim saya yang jatuh itu. Oke, tapi tak nampak Pak jatuh. Nampak tu. Tak. Waktu gantung. Ah, waktu gantung sekejap saja. Sudah mau balik bot sudah. Sayang oh. Wih, terlampau cantik oh ini spot. Terlalu mantap. Terima kasih yang nanya ya. Tapi banyak yang cakap nanti itu mau David ya nih. Mau David punya masuk baru mereka cakap. Mereka yang sudah tahu David di sini pasti nanya-nanya terus nih. Ya, pasti. Sabarlah. Ya. Woi, kuat deh. Lebih besar. Bebas. Bukan. Hotel kan? Hotel. Kuat deh. Saya drag mati yo masih keluar. Kuat kan saya bilang. Saya tarik kau. Mantap. Woi, ada emosi. Mau kasih masa ini. Ada di depan back depan sini. Ah, buka itu. Ah, bisa sampai sana. Bismillah. Alhamdulillah. Gede ini, Bu. Woi, ini lagi besar. Ini lagi besar nih. Tolak. Kan pintu lah pegang sini. Besar ini. Itu, percaya. Oh, no. Apa pegang situ kan? Kaget juga tahu. Bisa lihat oh sana. Besar ini. Kita mau turun. Pak Said. Aduh. Luar biasa ini. Tak jangka masih ada besar. Ada, tenang saja bro. Besar lagi. Insyaallah. Aduh. Ini saya harus panggul. Ini saya sendiri yang panggul. Kuat nih, saya drag mati sudah. Dia masih tarik. Oh. Semua mati. Hah? Drag mati kunci habis. Dia masih. Oh, saya pump. Kasih dia keluar, jangan bagi dia masuk. Oh. Jangan bilang 1-2-3 kilo. Iyalah. Kencang itu. Wih, cantik ini oh, cantik oh, ada hijau lagi. Aduh. Sebentar ya. Ya. Tunggu sebentar. Terima kasih. Sehat sekali tengok. Oh. Luar biasa. Oh, 最后一天现在下午了，没有想到还钓一只更大只 spot 钓，哇，这个你，呜。抬不起啊，冲啊 ！lagi berat dari tadi yo. OK. 呀，妈咪个吧，再别的是你别录。
lihat dulu. Cantik. Ya. Ya. Oke. Taruh sini. Oke. Cek. OK， 这个 spot tail， 哦，你看有点青青色，真的是漂亮这只鱼，漂亮这只鱼，是用这个又是 Depth Huge Custom Shimano Scorpion， 还有这个 Evergreen Amazon， 哇 ，Evergreen Amazon 就是蛮 top 哦。OK， 现在我要把它放生。哇，你看，呜，漂亮吗 ？OK， 我们把它放掉。拜拜。Sudah Mahera mantap sekali. Yes. Terima kasih. Siap.